pagi. Hari ini kita gunakan buku bacaan tahap 5. Okey, murid-murid keluarkan buku bacaan tahap 5. Buka muka surat 21. Bunyikan suku kata, baca perkataan. Mari kita tengok perkataan nombor 1. S-U, su, R-A-U, rau. Surau. Okey, apa itu surau? Surau ialah tempat orang Islam beribadah. Okey, pernah tengok tak? Mak, ayah, datuk, nenek semua pergi surau kan? Untuk orang Muslim. Kataan kedua, P-I-P, S-A-U, sau. Pisau. Okey, apa itu pisau? Nampak tak gambar di sini? Okey, pisau mama guna untuk potong sayur, potong buah, potong ikan. Itu ialah pisau. Murid-murid boleh bermain tak dengan pisau? Tak boleh. Okey, nanti kalau terkena tangan, luka dan berdarah. Kemudian, T-A-U, tau, G-E-G-E, tauge. Okey, tauge ialah sejenis sayur-sayuran. Okey. In English, is a bean sprout. Okay, ini tauge. Kemudian, W-A-U, wow. Okay, wow ialah permainan tradisional kita. Ia seperti layang-layang yang terbang di angkasa kan, dekat awan. Wow juga begitu. Kemudian, B-A-B-A, N-G-A-U, ngau. Bangau. Okay, bangau ialah sejenis haiwan. Nampak tak kaki dia panjang? Ha, ini ialah bangau. Okey, mari kita lihat buku kerja. Tahap 5, muka surat yang sama. Muka surat 21. Bulatkan perkataan yang betul. Tuliskan semula perkataan. Kita ada baca tadi kan? Perkataan ini semua ada dalam buku tadi. Okey, gambar apa ni? Ini ialah surau. S-U-S-U, R-A-U, rau. Surau. Okey, murid-murid bulatkan surau. Okey, kemudian murid-murid tulis di sini surau. S-U-S-U, R-A-U, rau. Surau. Okey, tulis dengan cantik di atas garisan. Nombor 2, gambar apa ini? Ini ialah pisau. P-I-P, S-A-U, sau. Pisau. Bulatkan. Kemudian, tulis di sini. Pisau. Murid-murid boleh cuba untuk menjawab soalan yang ketiga, keempat dan kelima. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Bye.